hari lebaran. Sambutan kemenangan. Hari mulia untuk kita meraih. Salam hari lebaran. Sambutan kemenangan. Hari mulia untuk. Karena hatiku melonjak sama. Ingin berjumpa sanak saudara. Gembira. Balik kampung, oh oh oh, balik kampung, oh oh oh, balik kampung, hati girang, oh oh oh, balik kampung, oh oh oh, balik kampung, oh oh oh, balik kampung, hati. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah kebawah duli yang maha mulia, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, setelah diperkenankan oleh duli-duli yang maha mulia raja-raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Ahad 25 Reban. Good.
hari raya. Mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Yeah. Did you salam? Kami keluarga bin Muslim mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir batin. Kami daripada keluarga Ghazali bin Sikim mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri 2017. Yeah, yeah. Madi bin Wamamu mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Selamat hari raya. Kami dari keluarga Muhammad Syahimi ini ucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okay. Saya Wan Muafnan Wan Mahmud. Saya Nur Syahira Putih, selamat. Kami mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Selamat Aidilfitri kepada saudara serta saudari. Setahun hanya sekali merayakan hari yang mulia ini. Di masa bulan Ramadan kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya disambut dengan gembira. Miskin kaya memakai baju baru warna-warni. Bayangkan di sana kaum kami, sungguh hebat pemandangan di hari raya ini. Wanita wajah berseri-seri, marilah bergembira bersama menikmati hari raya. It's Sarah and Aina Tube. It's so, Tube. Not YouTube, oh, but Tube. So, it's Raya, first day of Syawal, and we got nothing else to do other than taking pictures. Yeah. Especially that boy, that pinky boy. And I miss KL already. Oh. Kami sediakan sila yang selera dengan bermacam hidangan, pilih yang mana suka, sila janganlah segan. Rasalah ketupat ini dengan rendangnya sekali. Sudilah bersamalah kita merayakan.
kita meraihkan segala kebahagiaan. Salam hari lebaran, sambutan kemenangan, hari mencinta untuk kesalahan.